Ramadan Karim. Welcome back to my channel. Hari ini saya nak share resepi buat puding lychee. Jom kita start. Mula-mula, sediakan periuk dan masukkan 4.5 cawan air. Masukkan agar-agar tali 20 gram. Biarkan mendidih dan tunggu sehingga agar-agar larut dan air nampak jernih dahulu. Kemudian, masukkan susu cair 1 tin. Masukkan kesemua air lychee ke dalam periuk dan untuk buah lychee, kita asingkan dahulu. Masukkan gula 1 suku cawan. Masukkan juga sedikit garam. Kacau sebati dan tunggu sehingga mendidih. Kemudian, boleh tutup api. Pastikan tapis dahulu sebelum masukkan ke dalam loyang. Ini lychee yang kita asingkan tadi. Sebahagian lychee saya belah dua dan lagi sebahagian saya cincang halus. Untuk yang cincang halus, masukkan kesemuanya ke dalam loyang. Sekarang, boleh sejukkan puding lebih kurang 45 minit. Kemudian, boleh hiaskan dengan lychee di atas puding. Last kali, boleh sambung sejukkan puding sepenuhnya lebih kurang 3 jam sebelum boleh dihidang. Kalau suka makan puding sejuk-sejuk, boleh simpan dalam peti ais. Okey, puding lychee dah siap. Selamat mencuba. Untuk resipi penuh, boleh tengok dekat description bawah. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share video Ain Elas. Bye!